Bangku naon teh? Dia ada klik putus. Ha. Kenapa? Dia ada kad benda tu terus masuk sana. Ha. Ini kau tengok. Dia laju tu, dia tahu sana. Cantik je. Ha. Dia susun. Lepas tu yang ni, yang kalau dia pergi sana tu, dia boleh corner sana tu. Kalau ikut angin, angin straight aja. Angin tu takkan corner ke dia. Ha, betul. Ini dia pergi dekat pintu store. Dia break tu, nampak? Pocokan itu loh, itu loh, itu loh. Pani Maret bareng. Pani Maret sih. Nomor 5 itu loh. Balik am. Kok kira aku balik. Kok wangi.